Yang berhormat Sahib Samaha Ustaz Ahmad Fawaz Fadil, Mufti Wilayah Persekutuan, Hayyakumullah. Dengan tajuk Kelestarian Dana Zakat sebagai Asas Kesejahteraan Ummah, Majlis Menjemput Sahib Samaha, Tafadzalu, Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wawalah Yang saya hormati Puan Purusi yang luar biasa Izaya Yang mulia Tengku Datuk Seri Hasmudin Tengku Osman Yang berusaha Encik Abdul Aziz bin Abdul Jalal Pengarah Forum Pengawangan Islam Kuala Lumpur 2025 Yang berusaha Puan Ratna Syahira Kamaluddin Pengarah Eksekutif Satuan Institusi Perbankan dan Kewangan Islam Malaysia IBIM Seterusnya para peserta Sahabat-sahabat, para ulama, asatizah as yang dirahmati Allah. Jadi saya dalam masa yang ringkas ini untuk membicarakan pelengkap kepada ekonomi kita, kelestarian dana zakat yang uh, merupakan topik yang penting sebagai satu langkah marhalah yang terakhir dalam ekonomi Islam yang kita sebut sebagai i'adat at Ataupun atau redistribution, langkah untuk kita mensyukuri uh, nikmat Allah Azza wa Jalla kerana kita tahu bahawa uh, asas kehidupan kita ini ataupun yang kita namakan sebagai maqasid khalqil insan uh, terbahagi kepada dua maqsad at-tadayyun dan maqsad al-umran seperti yang disebut oleh uh, CEO CIMB tadi bahawa di sana berlakunya uh, kita katakan uh, renggangan di antara fiqh dan juga ekonomi yang saya teringat kata guru saya Syekh Ali Al-Qaradari hafizahullah bahawa menjadi kewajipan kepada e, dari silfiq an yadrusa al-iqtisad wa al-iqtisadi wajib alaihi an yadrusa al-fiq jadi ini satu benda yang penting dan kita sahut bahawa syariah ini adalah bersifat wahyu dan juga akal. Dan akal sangat penting di dalam membicarakan tentang masalah. Dan masalah itu adalah syariah. Jadi mudah-mudahan dengan perbincangan kita pada hari ini, kita bersemangat untuk melaksanakan agenda yang besar yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu agenda at-tadayyun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tetapi tidak cukup hanya dengan beribadat dan kita tengok kajian daripada Syekh Ali Qaradari bagaimana negara-negara Islam yang miskin mereka menjadi miskin kerana mereka berfikir hanya dicipta untuk beribadat maka lahirlah fikrah pencen awal ya tak nak bekerja nak beribadat pencen ini dia adalah hakikat kemunduran. Ya? Ya. Al-Quran menyebutkan dalam surah Al-Mudathir yang perlu kita hidupkan. Saya tak tak terikat sangat dengan PowerPoint sebab orang kata pemimpin dia tak baca PowerPoint. So, ya. <laughs> Al-Quran dia ada dua surah Sebelum saya baca sedikit Iaitu kita ada dua surah Qiyamul Lai dan Qiyamul Nahar ya, Selalu kita tumpukan aspek Qiyamul Lai Dalam Ya Ayuhal Muzammil Kemudian kita ada ya ya ayuhal mudathir yang menitik beratkan tentang bangun siang. Qum fa anzir. dia ada mizan yang berlainan. Jadi umat Islam banyak menumpukan kepada qiyamul lail dan melupakan aspek qiyamun nahar, membangunkan siangnya. Dan bangunkan siang ini adalah untuk yang Tuhan sebut liman syaa ayat aw yata'akhir, untuk ke depan atau ke belakang. Dan pencin atau kita berhenti memberi sumbangan itu ainut taakhur hakikat kemunduran. Sebab itu bila kita pencen, bila kita berhenti bekerja dan menyumbang, kita ke belakang. Dan kebanyakan minda kita begitu. Ada sampai satu tahap 60 tahun kita nak berhenti menyumbang. Tidak. Allah Taala cipta kita beribadat sampai mati dan bekerja sampai mati. Fa idza qudtis salah fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Bila selesai semayang Jumaat, apa yang kita kena buat? Bukan semayang sunat. Bukan duduk di masjid. Makruh duduk di masjid bagi orang yang bekerja. Sebaliknya, Fantashiru fil ardi wa batawu min fadlillah. Hendaklah kita mencari rezeki Allah. Maka falsafah ini penting untuk kita nak membicarakan tentang kelestarian zakat ini supaya kita ada satu minda yang bau bahawa kita dicipta tidak seperti malaikat. Malaikat dicipta hanya untuk beribadat. La ya'sunallahu ya ma amarahu wa yaf'alu ma yu'maru. Lepas tu malaikat tanya, Tuhan, kenapa cipta saya? Kenapa cipta Adam? Kami dah ada untuk bertasbih. Karena dia faham Tuhan nak cipta Adam seperti seperti mana mencipta malaikat. Tapi tidak. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku cipta Adam tak sama seperti kamu. Ada maksud yang lain selain daripada beribadat, bertasbih dan bertakdis iaitu maksud umran ayat yang dibaca oleh yang Muhammad menteri jabatan pada menteri Datuk Dr Naim wastamarakum fiha apabila ada dua dolati tot ini barulah kita boleh membicarakan isu yang kita nak bincang bahawa kita bekerja akhirnya melengkapkan proses tadayyun dan umron dan zakat ini memang merealisasikan dua makna yang Allah Taala inginkan. okay, itu sebagai pengenalan untuk nak menghuraikan tentang isu yang kita nak bincang hari ini sustainability kelestarian ini merupakan salah satu maksud yang penting dalam al-Quran dan juga sunnah. Kalau kita perhatikan semua ayat-ayat al-Quran dan kalau kita belajar makasih syariah seperti al-muwafaqat oleh Syatibi, maksud daripada semua hifzuddin sampai kepada hifzul akli adalah al-istimrariyah, ad-dawam. Al Itu kelestarian. Semua yang Tuhan tetapkan ini adalah maksudnya kelestarian sehingga bumi ini menjadi bumi yang segar wala tufsidu fil ardi ba'da islahih. Jadi yang dimaksudkan kesan zakat itu adalah dana zakat stable. Kita di Malaysia baru mencapai 5 bilion tahun lepas, 5 bilion. Keperluan modal yang diperlukan oleh masyarakat 9 bilion. memang tak cukup. Dan kita mesti melihat dari sudut dua aspek zakat. Kejayaan zakat ini berlaku dalam dua approach iaitu collection cara kutipan kita biar betul kita luaskan sumber misalnya kita di banyak wilayah dah semua dah fatwa zakat pendapatan itu wajib ya benar ada orang kritik zakat pendapatan itu lemah dalilnya tapi disokong oleh maslahah kalau kita tengok di wilayah saja kita kutip tahun lepas hampir 1.2 bilion ya ustaz usni 70% zakat pendapatan so sebab itu kita ada fatwa, satu kena bezakan di antara fatwa, fiqh. Kerana fiqh satu perkara, mazhab satu perkara, fatwa satu perkara Kita ada istilah fatwa yang disebut sebagai ijra'ul amal Berfatwa dengan kaum yang daif kerana ada masalah Dan masalah ini dalilun syara'iyun qata'iyun Boleh mentaksis dan mengangkat uh, darajat kaum yang daif Ya benar mereka berfatwa menyatakan apa berbincang tentang uh, pendapatan zakat pendapatan tu lemah tak ada dalam mazhab empat, tak ada dalam mazhab lapan. Ya benar. Tapi itu fungsi fatwa kita, kita melihat kepada maslahah. Wa haitsu ma wujidat al-maslahah fa thamat syariah kata Ibnu Qayyim Jauziyah. Atau bil aksi di mana ada syariah di situ ada maslahah, di mana ada maslahah di situ ada syariah. Dan ini merupakan satu benda yang penting meluaskan. Mungkin kita sekarang alhamdulillah kita dah ada perjuangan di MKI, kewajipan zakat ke atas syarikat-syarikat JLC. Alhamdulillah. Maknanya kita zakat ini menerima perubahan dari sudut uh, furuknya tetapi asalnya tetap sama. Mampu untuk menampung keperluan asnaf. Ini penting. Kita sebenarnya ada kajian menerangkan bila kita bantu asnaf, mereka bantu ekonomi bawahan. Sebab asnah ni bila dapat duit, RM500, RM1000, mereka beli beras di Kedai Aceh. Mereka pergi bazar, mereka pergi pasar malam. Tak adalah nak check in hotel, apa nama Royo Culan, habislah duit mereka. Jadi mereka menghidupkan ekonomi bawahan. Dan pendapatan ekonomi bawahan ini, perniagaan bawahan ini seperti pasar malam, ataupun kedai-kedai burger dan sebagainya, mereka boleh satu gerai itu boleh pergi 2000 hingga RM3,000 3000 -3000 sahaja. Dia tak boleh pergi jauh. Jadi kalau kita tak support, kadang-kadang ada juga sebagian penceramah. Jangan pergi pasar malam, jangan kita membazir, jangan pergi hotel. Tak, kita kena ubah. Pergi pasar malam, beli barang mereka. Bantu mereka. Jadi mereka ada wang untuk bayar gaji pekerja. Mereka boleh sustain dalam kehidupan. So yang beli barang-barang ni adalah penerima zakat. Mereka dapat seribu ringgit, mereka beli berah. Mereka beli gula. So hidup ekonomi tersebut. Sebab itu kita kena ubah kempen beli barang. Ada lebihan kita derma. Ini jangan kempen jangan makan hotel, jangan makan di pasar malam, beli sikit-sikit. Akhirnya kita laporan majalah di Age tu. Orang ramai pergi tapi pembelian kurang. So, ini satu benda yang kita kena ubah minda. Sebab itu masyarakat di Amerika Syarikat bila musim cuti mereka belanja, duduk hotel, pergi belanja. Sebab kita ni hidupkan ekonomi. Jadi kita kena ubah minda kita minda tidak mahu berbelanja. Ya. Tapi tak, tak banyak gerai di luar Ataupun kita ada gerai sikit, ya. Agihan beralih kepada daripada bantuan penggunaan, yang tak apalah menjaga keseimbangan sosial, menghasilkan impak sosial. Ini penting sebab kita bila kita perkasakan zakat kita, kita dapat menghapuskan penyakit yang dipanggil hasad istimai dendam atau berdengki masyarakat. Yang mereka insya-Allah akan jaga masyarakat Cuba kita bayangkan saya bagi data tentang perbelanjaan kerajaan terhadap banduan. Hampir 1.2 bilion setahun. Satu hari kerajaan belanja 4.4 juta untuk kita sara kos kehidupan banduan. Nah, kenapa mereka masuk penjara? Kerana tak ada duit. Mereka curi telur ayam. Curi susu. So gambaran ini penting. Kalau kita dapat bantu aslam ni, kita mampu bantu kerajaan dalam menjimatkan kos-kos tersebut. Sebab kehidupan kita ni deseka, dia, dia akan apa yang kita lakukan mesti insya-Allah akan sampai kepada kita, sama ada direct ataupun indirect. Kenapa perlu kelestarian? Kita tahu saya fokus wilayah lah. Wilayah ni dia kehidupan luar biasa. Berdasarkan uh, data do, apa dosem kita di wilayah kehidupan kita luar biasa. Kalau kita ada anak dua orang untuk mencapai tahap keselesaan, perlu ada lebih kurang lima ribu lebih. Dan itu terbukti siapa yang duduk di Kuala Lumpur. Tapi kutipan kita tahun ini baru mencapai 800, 830 juta. Baru 800 juta lebih. Dan agihan kita dah sampai kepada 1 bilion. Ini saya bukan buat kempen, saya cerita. Ya, saya cerita. Supaya jangan langgar sempadan. yang begitu. Saya tidak membicarakan tentang sah tidak sah itu bukan topik hari ini, tapi kita membicarakan tentang data. Kita sembahyang di masjid negara, kita sembahyang menggunakan fasiliti, guru kafah, kiblat pun jabatan mufti yang uruskan. Kalau tak, tak sah sembahyang tu. Ru'iyah hilang dan sebagainya. Tapi kita bayar zakat di yang, yang duduk di sini, yang duduk di luar tak apa. Kita bayar di luar. Yang tak pernah kita guna apa-apa ke kemudahan yang mereka berikan. Jangan penduduk miskin di sini sangat luar biasa. Sebab itu kita kena melihat kepada data, kalau melihat pada hujah saya rasa yakin semua orang ada dalil tapi kita melihat kepada data. Man istaqra'a hujjatun 'ala man lam yastaqri'. Siapa yang ada data dia menang. So kita melihat data kita cari wilayah. Kalau mereka ada pendapatan bawah 5000 Hidupan mereka sangat sengsara dengan rumah kos. Sekarang-sekarang kita tengok kawan-kawan kita yang sewa bilik yang master room pun dah 600 RM700. Itu, itu bilik. Kalau kahwin tu kena jadi macam cerita masa-masa manis sudah uh, Tuan Haji Aziz. Lepas itu bergaduh kena ketuk belakang dinding tu. Itu yang berlaku. So ini, ini satu benda yang perlu kita lihat. Kemudian kita tengok Syekh Ali dia buat kajian macam saya sebutkan tadi. Kejayaan zakat berlaku kepada cara kutipan yang tepat dan agihan yang tepat. Alhamdulillah kita bila ada bekerjasama dengan perkeso, kita ada data, kita agih kepada yang betul-betul layak untuk mendapat zakat. Dan kita bantu. Dan di sisi fatwa pun kita dah banyak melakukan inovasi, kita dah haruskan zakat microfinancing. Kita dah cuba buat inovasi. Insya-Allah kita mampu untuk mengurangkan ya, kemiskinan dan akhirnya kita dapat menghapuskan kemiskinan tegar. Bagi saya kemiskinan tegar ini yajibu istiqsaluha. Wajib kita hapuskan. Kalau tak dia akan jadi akumulatif sampai kerajaan terpaksa menanggung, majlis agama terpaksa menanggung dan kita semua terpaksa menanggung. Dan ini perlu kita ada kepada langkah kesedaran membayar kepada tempat yang benar-benar yang diperlukan dan saya itu nak explore surplus zakat di antara maslahah dan mafsadah tak semua surplus ini bagus kalau kita bagi satu tempat yang dia memerlukan 200 juta dia dapat agihan dapat kutipan 350 juta di wilayah kita kutip 1.2 bilion agihan 1.6 bilion defisit kita di wilayah dah 2 tahun defisit dan angka menunjukkan sedemikian jangan kita tertipu dengan keindahan kita tengok kepada apa yang berlaku dalam realiti kita okey faktor miskin bandar banyaklah banyak yang pindah ke Kuala Lumpur pendapatan yang apa, kos yang begitu tinggi kelemahan sistem pengangkutan itu banyaklah faktor yang kita tak dapat nak bicarakan secara tuntas tapi yang penting sekarang ini kita insya-Allah bersama PPZ sebagai badan yang mengutip zakat dan MAUI sebagai badan yang mengagihkan zakat kita memang buat kerja ni hujung tahun 24 jam mana siang malam bukan untuk kepentingan badan tetapi adalah untuk kepentingan masyarakat sebab sekarang ni keperluan sangat meningkat kepada asnaf yang begitu luar biasa sampai kita tengok di Kuala Lumpur ni ada yang dipanggil kemiskinan yang tak dapat dilihat data mungkin kata banyak ni tapi ada lagi orang miskin yang kita terlepas yang terlepas pandang akhirnya kita tengok mereka ini melakukan jenayah. Mereka ini melakukan kerosakan. Dan itu ditanggung oleh oleh semua. Termasuk kerajaan dan kita semua. Kemudian ketidakkeserasan antara data dan realiti sudut pandang. Ini ini perlu kita lihat. Bahawa kita jangan banyak orang kata mawib dia banyak. Sebab dia tengok hanya pada kutipan. 1.2 bilion, 1.3 bilion. Tapi agihan dia. Sebab kita di, di wilayah ini tak ada negeri. Ya. Mawib itulah negeri. Kita tak ada negeri. Jadi Mawik bertindak seperti mana pengurusan negeri. Sebab itu saya ingin mengajak masyarakat supaya menyokong agenda ini supaya nanti kelestarian zakat berlaku di wilayah kerana dia membesar. Sekolah makin banyak, keperluan orang miskin makin banyak. Kadang-kadang yang punya puncanya kemiskinan di luar bandar mungkin duduk di Kuala Lumpur jadi miskin tegar. Itu itu problem dia. Kemudian orang miskin ni kadang-kadang anak dia ramai. Itu kena bincang dari sudut family planning. Sampai pendapatan 1,700. 2,000. Anak 5, 6. Sebab tu kalau di sisi fekah kita tak ada halangan untuk buat perancangan keluarga supaya anak itu ada rengangan. Mana kalau pendapatan dia 2,000 dapatkan seorang anak dulu. Nanti naik gaji 4,000 barulah dapat dua orang anak. Itu penting. Bukan barang kita buat undang-undang tapi kita sarankan supaya ada family planning supaya kita dapat menampung kos kehidupan mereka. Terus bawa benda ni. Ah kita tengok hardcore poverty, kemiskinan tegar besar di bandar. Sebab kemiskinan tegar ini dapat dihapuskan oleh Omar bin Aziz dan kita insya-Allah mampu untuk menepani dan dengan kerjasama dengan semangat berpasukan. Kalau kita tidak mahu mereka makan minum pun tak cukup, tempat tinggal pun tak ada. Dan insya Allah kita dengan kekuatan kerjasama dengan PPZ kita mampu untuk menyelesaikan sedikit demi sedikit sehingga mereka mampu makan makanan yang baik. Ada pendidikan. Sebab pendidikan ini penting sekarang ini. Ada tahap kesihatan. Dan kita pun sekarang dah banyak uh, syarikat explore dari sudut penggunaan wang zakat. Dan kita harap usaha ini berterusan untuk dijadikan sebagai pembayaran takaful untuk mereka ada kita tengok saudari kita di Mekah tak tak boleh nak bawa balik ya. Lima bulan tersangkut di, di di, Saudi. itu di antara segini-seginal yang perlu kepada takafuli kepada satu gabungan yang mantap sebab pembiayaan sangat tinggi. So ini langkah-langkah yang perlu kita inovasikan zakat sampai kita boleh bantu sebagian asnah daripada dari sudut pembayaran takaful walaupun mungkin dalam bentuk mikro tapi kita dapat menyelesaikan sebahagian masalah mereka. Okey. PPZ kenapa kita kena bayar kepada agensi? Sebab saya pengalaman saya dulu jadi duta zakat Pahang. Sebenarnya nak kutip zakat ni bukan senang sebab dia nak membina trust, tanyalah Ustaz Usni. Ustaz Usni, ya Allah Ustaz Usni dia memerlukan masa 30 jam. Ya, 30 jam untuk bekerja. Sebab kita nak bina keyakinan. Jadi saya ucapkan sabas kepada semua lah agensi termasuk PPZ semua negeri. Mereka bekerja keras sebab kadang, -kadang ada di antara peniaga-peniaga SME, dia dibuat urusan sendiri. Tetapi kalau kita buat bayar zakat secara individu, dia tak menyiapkan masalah. PPZ yang bermula, dulu PPZ, dia kutip dalam berapa juta saja. Sekarang ni Alhamdulillah, kita bina kepercayaan sampai bilion. Di Pahang dulu, saya tujuh puluhan, kan, saya dengar dulu mula satu juta. Sekarang ni dah mencapai hampir dah satu lima puluh juta. Mana dia? Bila kita bayar kepada agensi, ia lebih tersusun. Ia ada data. Tapi kalau kita berperanan sendiri, kita yang kontrol. Sebab itu saya harap uh, industri mana-mana kita katakan entiti kalau nak buat apa-apa projek zakat sila jumpa kami insyaallah kita bantu saya akan mempermudahkan urusan insyaallah jangan buat underground ada yang buat underground susah sikit S sistem ni cantik Kelemahan kita perbetulkan, walaupun sekarang ni ada orang yang kritik sekarang ni banyak termasuk Islamic Banking dan juga Zakat Pendapatan Tapi kita anggap mereka ni berfahaman dalam bentuk pemikiran kecil, kita kena membina pemikiran makro Supaya kita melihat yang lebih luas, impak, ma'alat yang memberi kebaikan kepada semua Jadi Alhamdulillah sekarang ni PPZ berkembang menjadi satu uh, badan yang gah Tapi kalau kita tengok bangunan, bangunan tak gah pun uh, Ustaz Husni sebab dia, bu dia bukan penting pada bangunan itu. Kalau kita ada bangunan yang tinggi tapi kalau kerja tak mantap, tak, tak jadi. Tapi jauhar itu penting. ya. Jauhar yang penting. Kemudian seterusnya, nak habis landing ni. Kita tak lama. Ini kita kita, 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 buktikan. Sini. Kutipan zakat sekarang ini berapa hari bulan? Uh, berapa bulan ni. Huh? 20 hari bulan. Ada siapa bertedih yang ini? Tak ada. Bidah ah kan mesti kan. Aduh. Tapi tak tahu lah bidah ah ni ada dua hasanah kan. Saya, saya saya, Ikutlah siapa nak pegang apa pun. Tapi kalau nak jimat duit pegang bidah ah, hasanah. Orang perempuan ni bahaya. Orang perempuan ni suka sangat sambut jadi. Allahuakbar, Ada lima wanita ya. Kita dapat sekarang ni 837 juta. Kita dah agih 1 bilion. Sekarang ni dah bulan November. Ada lagi, ini dah minit tak akhir dah. Jadi saya harap insya-Allah saya tak mau kempen sebab uh, orang yang bijak secukup dengan isyarah ya itu tidak perlu kepada kempen-kempen. Kempen orang politik saja ya. Langkah kelestarian insya-Allah kita akan kukuhkan kutipan zakat dan kita sekarang malam kita lancarkan wakalah uh, yang kedua yang dilancarkan bersama dengan pemain-pemain industri. Kita akan eh uh, hari ini pun ada lagi dialog dengan mereka dan kita harap insyaallah kerjasama daripada industri Berjumpa jumpa PPZ dan kita sekali kita bergabung untuk kita nak bagi uh, wakalah dengan dengan yang apa uh, yang munasabah. Kita kadang-kadang orang tanya juga kenapa tak bagi 50%, 60% tak boleh. Kalau kita bagi 50% dengan asnah yang begitu ramai, mawib bulan 5 dah tak ada kerja dah. Dah bagi habis semua dah. Jadi di situ kita tidak boleh bagi. Lebih kita bagi mengikut data sebab transparent yang di, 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 ditekankan oleh apa nama dia PPZ iaitu setiap wakalah mesti ada laporan itu luar biasa sebab ramai orang keliru bila dapat wakalah tu dia belanja macam duit dia tak, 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 tak sifat zakat itu tetap zakat dia remain sebagai zakat bukan duit sendiri ada yang kita dengar guna tanpa mengikut syarat-syarat zakat dan tak ada laporan so ini satu benda yang perlu kita perbaiki ya, sistem ini kan masa dah alhamdulillah tamat dah saya pun tamat dah okey ini cara kaedah zakat kita ada digital kita ada fizikal insyaallah kita target zakat fitrah nanti eh, 17 juta jangan bagi beras bagi duit ya bayar saya harap yang yang banker-banker ni bayarlah yang harga basmati 28 ringgit ya uh, ini beli tudung mahal bayar zakat wow. Saya minta maaf kepada kawan wanita yang sangat hebat. <Sihk> Puan Raktan pun dia marah saya. Lah. Tapi sebenarnya dia kena usik macam tu. Kena jentik sikit. Baru wow, dia bangun. Dia kata tak tidur. Sekian terima kasih. Saya iltizam dengan waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis menjemput Encik Nur Hisham Muhammad untuk menyampaikan jurnaliti kepada... untuk menyampaikan cendera hati. Dapat Jazakumullahu khairal jazak wa baraka fikum wa nafa'abikum. Satu tepukan untuk sahibus samaha.